Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa salatu wassalamu ala asyafil anbiya'i wa rasulim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antan alimul hakim. Qala rabi syahli sadri wa istri amri wa hlu'un datam milisan yafqaw qawli. Terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan yang terus-menerus menyaksikan wawancara layar putih ATBM pada setiap petang Jumaat pukul 3.30 petang di Facebook, YouTube dan juga Twitter ATBM. Hari ini merupakan hari Kamus. 16 Oktober merupakan hari Kamus. Mungkin tidak ramai yang tahu bahawa, hari inilah hari Kamus. Tapi merupakan hari ini hari Kamus dan kita akan bincangkan satu topik yang sejak dulu kita gunakan buku ini tapi kita tak pernah rasa nak menghargai bagaimana penghasilan satu, satu buku iaitu Kamus yang kita namakan. So bagi membicarakan tentang derita dan bahagia tugas penyusun Kamus kami mengundang Datuk Baharudin Zainal, sasaran negara yang juga merupakan mantan timbalan ketua pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka untuk mengupas ataupun meminjamkan pengalaman beliau berkenaan tentang penyusunan kamus yang selama ini kita ada. So, apa khabar Datuk? Alhamdulillah. Beliau Datuk kita bincangkan tentang uh, penyusunan kamus pada hari ini tu eh. Okay Hari ini ada kamus. Hari ini, hari kamus ini ada kamus ni Datuk. Tapi <laughs> mungkin ramai tak tahu bahawa hanya hari, hari kamus. Saya pun tak tahu. <laughs> <laughs> Okey. So, uh, mungkin uh, sebelum ni kita tahu bahawa ada hari buku, hari membaca, yeah. even kita ada uh, hari hari terjemahan, hari kesihatan, hari jurawat semua ada. Tapi buku yang kita selama ni kita guna pakai sejak kecil untuk kita mengetahui makna atau memahami sesuatu satu perkara tu kamus kita jarang mengagai dan hari ni hari kamus tu. So uh, bagi umpah sekalian tu saya nak tahu sikit sebesikit tentang bagaimana kewujudan kamus kalau boleh Datuk ceritakan sikit sejarah perkamusan Melayu ataupun perkamusan di tanah air kita di Malaysia. Sila Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama saya nak mengucapkan setinggi terima kasihlah kepada Saudara Anwar dan ITBM, Saudara Zaiti ya, kan, eh? kerana memberi kepercayaan untuk uh, bercakap-cakap dengan saya tentang kamus hari ini. Ya, kan. Sebenarnya saya hanya boleh bercakap dari segi pengalaman saya terlibat dalam uh, menyusun kamus yang pertama dalam bahasa Melayu oleh pihak Dewan Bahasa dan Pusaka pada itu sekitar 50 tahun yang lampau lah. Uh, itu dah setengah abad lah. Uh -huh. Saya pun tak tak dapat nak ingat semua lah. Uh, Walau bagaimanapun uh, Dewan Bahasa dan Pusaka sebelum terbitnya kamus Dewan yang pertama tu telah beberapa kali ada percubaan untuk Nyusun kamus tetapi gagal. Kan? Uh -huh. uh, sebab uh, nyusun kamus ni sebenarnya sesuatu kerja yang sulit lah. Kan? Uh, dalam bahasa Inggeris dipanggil drudgery ya. Uh -huh. Yang membosankan, yang menjemukan, yang teliti dan sangat sebenarnya susah kalau kita tak suka, tak berminat terhadap bahasa dan terhadap khazanah bangsa kita. Sebab itu saya pun ada beritahu ada pepatah Cina kan. Kalau kita nak hukum seseorang yang melakukan kesalahan itu, jangan masukkan dia dalam penjara. Tapi paksa dia susun kamus. Kamus tu eh. Ah ha, baru dia tahu seksanya kan kehidupan dia kan. saya selalu ulang-ulang ungkapan ini sebab saya nak cerita sendiri pun tentang kesulitan ataupun kejemuan buat kamu ni pun sekali payah saya nak yakinkan orang kan oleh bagaimana pun suatu hal yang saya ingin sebutkan bagaimana saya dan kawan-kawan saya dan Dewan Bahasa dan Pustaka uh, melibatkan diri buat kamu ni ialah kebetulan pada tahun 60-an itu adalah merupakan kemuncak kempen bahasa kebangsaan kita baru beberapa tahun, 10 tahun merdeka kan eh? 20 tahun merdeka itu jadi salah satu perjuangan kemerdekaan kebebasan bangsa kita ialah mendaulatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan jadi projek kamus ini diwujudkan dalam rangka untuk bukan saja memperbanyak bahan perbetan kita tetapi menjadi sumber rujukan bagi pengguna-pengguna uh, bahasa Melayu dan selain itu menjadi satu kemudahan untuk orang yang bukan Melayu merujuk tentang makna dan uh, uh, maksud istilah-istilah terutama istilah yang baru dibuat oleh di Dewan Bahasa dan Pusaka. Jadi di samping kamus ni bertujuan untuk merakamkan uh, maksud kata tetapi juga sebagai kemudahan untuk memperkembangkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dan semangat perjuangan itu memang sangat membara di Dewan Bahasa bukan saja Dewan Bahasa tetapi juga para penulis, pengarang dan masyarakat kita. Uh -huh. uh, Jadi dalam semangat membangunkan bahasa Melayu ni lah wujudnya uh, projek Sunan Kamus di Dewan Bahasa dan Pustaka dan semangat itulah sebenarnya yang memudahkan kita, menolong kita uh, menerusi kerja yang rumit dan sulit ini kan. Uh, Pengalaman saya sebenarnya uh, saya pada mulanya bekerja di Ambasar itu tahun selepas saya keluar universiti saya bekerja di sebagai penyelidik sasra. Uh, namun mulai di tahun 64-65 bagi perkamusan itu kerana nak pastikan dapat terbit pada tahun 70-an begitu sebab dia beberapa kali gagal projek itu. Jadi Bahasa di Bahasa Dipertaka bekerja siang malam siang balik keempat balik rumah lepas maghrib datang balik kerja dalam masa selama beberapa tahun tapi waktu itu saya masih muda uh -huh. kan eh? Uh, kemudian pada tahun 66 sebagai contoh saya mendirikan rumah tangga tapi malam-malam saya kena keluar rumah <laughs> isteri saya takut nak tinggal rumah uh -huh. saya balik pukul 10-11 malam jadi kita berpakat saya tinggal ke rumah saya kunci daripada luar Okay. Pagar misalnya, okay. misalnya. Eh. saya. Jadi saya tak payah kejutkan dia malam-malam kan. Eh. Ha, itu untuk beberapa tahun tu saya kerja malam tu selesa saya tinggal baru kahwin kan tu. Sampai satu hari saudara mara saya dah datang pun dia tengok pintu kunci rumah. kunci luar dia kata saya cemburu dia <laughs> tu kan <kata>, kat isteri dia. <laughs> Datuk ada tadi Datuk, saya, Datuk kata buat kamu dia belum merasai kesulitan, kejemuan. Saya petik ada satu daripada Hartman. Dan buku dia tulis ada empat, ada empat M hmm. dalam buat kamus ni. Leksikor, apa ni orang kata leksikografi ni untuk memiasi kamus. Satu, membosankan, menyeronokkan, menggembirakan, meletihkan. So untuk penyusul kamus ni dia ada empat M yang ada, betul, yang betul, betul, ni. Betul, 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 betul. So dekat situ dia ada membosankan. Hmm. Tapi dia menyeronokkan, yeah. dia menggembirakan, tapi dia meletihkan ya yeah. gitu yeah. nampak macam negatif tapi ada kebahagiaan dekat situ tu yeah. uh, sebenarnya tidak semua sesuai itu okay. untuk menempuh 4M tu kan eh? okay. uh, apabila kita ada satu kecintaan satu cita-cita besar terhadap bahasa kita sebagai maruah bangsa kita okay. jadi ini memperkuat minat kita Minat dan azam inilah yang sebenarnya jadikan kita dedikasi dan um, sanggup mengalami kejemuan dan kesulitan ini. Uh, jadi kalau tak ada itu, kalau sekadar nak makan gaji memang tak mungkin. Saya sebagai contoh kan, waktu saya menjadi uh, pekerja kamus sel. Berapa tahun kita kerja siang dan malam. Itu satu hal. Kemudian apabila saya dipindahkan untuk jadi uh, Timbalan Ketua Bahagian uh -huh. Kerana waktu itu kita ada dua pakar ya. Ketua bahagian waktu itu Pembinaan Kamus ialah Dr. Iskandar Dr. Iskandar Dr. Iskandar, Dr. Hmm. Tengku Iskandar. Dia orang daripada Indonesia uh -huh. Tapi graduate daripada uh, Belanda kan eh? Kemudian setiap tahun uh, Dewan Bahasa minta bantuan UNESCO uh -huh. dihantarkan pakar iaitu Dr. Tew. Prof. Tew. Uh, Prof. Uh -huh. Prof. Dr. Tew uh -huh. daripada Belanda kan. Uh -huh. Sebab Dr. Tew sudah mempengalami libatkan diri menyusun kamus Indonesia uh -huh. minta. Kamus umum Indonesia kan. Jadi kepakaran yang pada dia tu Setiap tahun, um, dia datang ke Dewan Bahasa di bahagian Kamoh selama empat bulan untuk memimpin kita. Uh -huh. uh, dan Dr. Skanda, isteri dia pun orang Belanda, dia pun terlatih di Belanda. Jadi saya berkesempatan bekerja dalam budaya kerja Belanda. Belanda. Saudara bayangkan. <laughs> dan, bukan macam orang kita. Hmm. Kan? Ha? Eh? Jadi sebenarnya waktu tahun 60-an untuk kamu tu ia merupakan satu um, cara iaitu satu kesempatan atau kebetulan tak dapat dielak lagi memperkenalkan budaya kerja Eropah hmm. khususnya Belanda yang sangat teliti, yang sangat punctual, yang sangat tekun kan eh? yang merombak kan eh? sikap mental dan budaya kerja kita orang Melayu. Kan? Eh? Saya kan menjadi timbalan ketua tu memang saya minat saya. Jadi saya pun terpaksa hidup dalam cara kerja yang macam itu sehingga menjadi sistem bagi saya. Jadi sebagai contoh kaki tangan tak boleh ikut cara kaki tangan lain kerja kita ada budaya kita sendiri. Maksudnya budaya yang dicipta sendiri dalam Adakah ya, budaya bahagian Perkamus yeah. ustaz tu kita oh, bina sendiri? Okay, okay. Sebagai contoh. Kalau nak keluar pergi kantin tulis pukul berapa keluar. Mhm. Mm ya kan? Eh, balik tulis balik pukul berapa masuk. Mm -hmm. Berbeza dengan badan-badan anu lain. Kadang dia pergi tu hilang sampai pukul berapa dia baru masuk. Mm -hmm. Tapi bahagian kita tak boleh masa tu Osman Awang masih ada lagi di ah, masa, masa tapi dia dia bahagian di majalah majalah sastra kan sasra. eh dia lagi bebas masa tu datuk tapi datuk di bahagian perkamusan ah. sangat ya yeah. saya sebagai orang nombor dua saya sendiri <laughs> mesti menunjukkan contoh kan eh ya jadi tidak semua pekerja ni sanggup melalui budaya kerja dia jadi bahagian perkamusan ni merupakan satu pulau yang tersendiri dengan budaya dia sendiri dengan kerja dia yang sangat uh, orang kata uh, tak boleh main-main lah orang dikatakan. Jadi kalau bagian lain tu ada pengarang, ada penyair kan. Eh? Uh, kalau masuk pejabat ni suka hati jaja kan. Dia pengarang apa hmm. kan. Hmm. Tapi dalam bagian saya tu keluar pergi kantin tak boleh lebih daripada 20 minit. Okey. Itu paling lama 20 minit. Okey. Habis itu tulis balik. Sampai satu hari Usman Awang panggil saya, dia perli saya. Wah, saya tengok bagian kamu ni kalau nak pergi tandas pun kena tulis nama. Dia kata kan, eh? dia kelakar lah kan saya kan. Hmm. Ha? ha? Jadi memang terkenal lah bagian kamu pada waktu itu. Apa dah Sinai Datuk benda tu sangat dijaga di bagian perkamusan pada waktu itu? Sebab kita mempunyai target date. Okay. Kan, ha? Dan sudah beberapa kali Uh, projek ni gagal sebelum itu. Jadi bukan sahaja kita punya target date tetapi memang budaya kerja Dr. Skanda dengan Tio ni budaya kerja Belanda. Kalau Dato' boleh kongsikan sebab-sebab kegagalan pada masa sebelum tu Dato'? Satu, hmm. saya tak tahu pastilah sebab waktu saya kerja sementara di bahagian pilihkan tu ada beberapa kotak penuh dengan kad tapi terbengkalai. je. -hmm. kan, okay. eh? Berkali orang yang bertugas tak sanggup nak meneruskan. Mm -hmm. ya. Jadi waktu itu bukan ada sekarang ni, ya. ada komputer, ada laptop kan. Ya. Ha, zaman itu, kita pertama-tama cara kita kerja, kita mengumpulkan bahan. Iaitu kita ada kad 4 inci dengan 6 inci tu. Kita kutip daripada buku, majalah, uh, kitab apa-apa ke uh, penggunaan sesuatu perkataan. Ha. Jadi apabila sesuatu perkataan itu uh, kita tengok daripada lima sumber misalnya surat khabar, majalah, buku kan eh? baru kita ambil untuk masukkan dalam gamus. Jadi stage uh, uh, langkah yang pertama ialah mengumpulkan bahan melalui kad System yang ditype. Hmm. Bayangkan kita ada dekat 300 ribu kad daripada yang ditaip disusun mengikut abjad. Uh, itu kerja itu saja yang sangat meletihkan. Kadang-kadang bila kita susun ni sampai petang tu jari-jari kita luka kan. Okay. Kan? <tuk> Jadi kalau sekarang ni senang kita boleh taip. Kan boleh susun secara abjad. Jadi kita ada beberapa kali sekitar uh, 30 uh, kotak besi tu yang 4 empat 4 laci 4 laci tu Penuh kad tu. Maksudnya kalau satu satu perkataan you type pada satu kad, yeah. anda ada kata kalau dia bertindan tu kad tu ha, kalau kalau kau boleh kongsikan sikit ambil ambil dengan kata sistem makanlah makan lah, kan. Lah, okay. Jadi makan ni boleh sampai kali 40 50 kad. Okey. Makan saja bang makan suap oh makan okay. mana mm uh ha -huh. makan free mm ha yang kan <laughs> makan uh, makan angin salah makan makan angin ya yeah, ya yeah, ya yeah. kan ha uh? yeah. uh, jadi dalam uh, susunan kad induk makan tu je macam-macam bukan saja uh, ungkapan dia penggunaan ni sekali kan ha uh? jadi apabila banyak a uh, kadnya dan contoh-contohnya daripada berbagai sumber majalah surat khabar lah novel lah dan apa-apa saja kan baru kita masuk dalam kamus ha berarti sudah digunakan masyarakat sudah menggunakan jadi satu norma ya, sistem. betul Ha, itu sistem yang pertama itu pada tahun uh, saya kira kamus dewan yang pertama terbit tahun 70 Datuk Kawin tadi maksud Datuk nyatakan ke Datuk Kawin tahun 68. Saya saya kahwin 66. 66. Ha. So dalam masa 66 4 tahun mungkin Datuk Pulu untuk terbitkan kamus dewan terbitan yang pertama tu. Ya ya betul. So menggunakan sistem menggunakan sistem kad. Ya, yes, kita kad. Dengan ada dulu ada 28000 NT pada masa tu Datuk eh. Ya yeah, jadi ya. 28, yeah, 28000 NT pada masa hmm. tu. Hmm. Jadi bayangkan ha, oleh kerana Bukan sahaja masalah kerja terlumit, tetapi disiplin kerja kita luar biasa. Mm -hmm. Kalau kita tidak perkenalkan satu budaya kerja yang tersendiri, mm -hmm. tidak mungkin kamu selahir. Mm -hmm. Jadi, oleh kerana itu, tidak semua tahan ataupun bertahan dalam majalah itu. Dalam, dalam projek itu, ada yang berapa? bulan kerja berhenti dan ada juga dan sampai mental mengalami mental memang memang, memang ada tu eh? memang ada GP tu ya mm hmm ha mula satu orang tu uh, la tekanan kan eh? dia tekanan pada bebanan kerja ke, ataupun tekanan untuk mengusung kata tu sampai jadi tu tekanan ni dia satu dia uh, maaf cakaplah kita ni uh, Budaya kerja ni kita ni relax kan. Bukannya dia saja. kan. Uh, jadi boleh duduk kantin sampai satu jam. Borak-borak. Masuk tempat bilik kerja borak lagi kan. Eh? Di bagian kamu tak boleh. Itu satu. Malam setiap hari lima, lima hari satu minggu datang balik. Balik rumah pukul empat lebih. Lapan maghrib balik. Jadi tekanan dengan keluarga pun ada. Ha. tekanan uh -huh. dia pejabat, tekanan kerja dan waktu kerja tu pula tak boleh. Kita ada disiplin yang tersendiri. Ha. Jadi ada 2 3 orang yang mengalami masalah mental. Uh -huh. ha. Salah satu orang tu sampai kena ke hospital kan. Dia macam tak sedar lah kan. Hmm. Yang lain tu dia macam jadi yang kata macam tiga suku sikit lah ya. kan. Eh? Itu uh, antara tekanan ataupun siksaan yang datuk pada terbitan pertama tu Eh. Terbitan kedua dah mula, dia dah mula dah ada sebab kata dah cukup dan dia cuma buat penambahbaikan datuk eh. Yang kemudian ataupun ada sistem penambahbaikan pada sistem pada terbitan kamu dua, eh, terbitan dua yang kedua tu. Um, okay, saya um, okay, bila dah ada bahan-bahan semua cukup uh -huh. kemudian dia ada dua kelompok pekerja ya satu yang kerja dia manual mengutip bahan sokan yang lagi satu kelompok ni memberikan takrifan definition kan dan kita banyak juga merujuk kamus umum Indonesia kan bagi contoh kan jadi bila kadang-kadang ada orang kata ungkapan-ungkapan di sini tak ada dalam kamus. Ha. Hmm. Jadi kita kena fikirkan ambil analogi. Cuba cuba sesiapa cuba pergi takrifan. Minumlah kita. Hmm. ataupun batuklah. Ha. Ambil lah tangan. Yeah. kita nak bagi takrif tentang tangan kena uh -huh. ha, berkali pertama-tama kita ambil kategori dia ha, tangan ialah sebahagian daripada anggota kan ha? dan kita kena sebut diabeza daripada kaki juga apa uh -huh. ha, jadi macam-macam pendekatan memberikan keterangan takrifan kepada perkataan tapi takrifan tu Datuk kalau saya saya pernah terbaca satu perkara dia takrifan ada segi meta bahasa tu meta bahasa tu dan antara linguistik untuk perkamusan ataupun uh, ataupun yang untuk leksiko, leksikografi gini ni mm. untuk perkamusan mm. tu dia ada dia ada kontradik dia tu di antara yeah. orang bahasa dengan orang untuk perkamusan tu ya yeah, ya yeah. kata bahasa tu ha. untuk menghasilkan satu tarifan tu jadi kita uh, pertama-tama itulah tadi sumber tu tadi okay. Mm. Uh, iaitu penggunaan dalam konteks jadi kalau kita nak berdasarkan pada Perbincangan mulut aja, uh -huh. Jadi kita tak ada punya satu orang kata asas yang kuat. Tetapi apabila sudah ada tertulis, terungkap, dan, uh, ataupun kita cek banyak tempat, uh -huh. kan, uh, baru kita masukkan. Uh -huh. Jadi untuk menentukan betul tidak kadang-kadang makna ni idiosynkresi masing-masing aja kan. Uh, tapi boleh digunakan oleh masyarakat. Uh -huh. Macam itu kita tak ambil dalam uh, masa-masa yang guna sila tertentu tu dia bagi meaning makna tersendiri kan uh, uh, dalam hal ini tak boleh Mesti ada pembuktian sama ada melalui penggunaan melalui kad-kad yang kita kumpul ataupun kita berbincang dengan berbagai uh, pengguna secara oral kan, uh -huh. tapi biasanya kita ambil berdasarkan penggunaan yang ada ter tercatat. Tercatat secara rasmi di media konvensional tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, kalau saya petik tu kalau contoh Datuk maksudkan begitu, adakah sekarang ni kalau kita banyak tengok eh, uh, sedangkan penerbit-penerbit buku pun telah menggunakan bahasa Inggeris yang dipinjamkan ataupun yang dimelayukan terus Datuk. Ya. Yeah. Bila dah terbitkan, adakah ia boleh digunakan pakai untuk dijadikan sebenar dalam kamus Ah itu kita akan cuba dia jawapan mana popularnya. Okey. Uh, kalau dia satu orang menggunakan, uh -huh kita tak akan masukkan. Sebab saya itu ber... merupakan idiosynkresi dia pribadi. Belum lagi digunakan oleh masyarakat pengguna. Saya beri contoh antara benda yang kita sekarang tengah dalam uh, dalam PKP sekarang ni. Ya. Uh, SOP. SOP sekarang dah saya tengok akhbar pun dah guna SOP. Dia tak guna sebagai tata cara penggunaan ataupun tata cara uh. prosedur tata cara, prosedur tata cara. Ya. SOP. Ya. Adakah SOP itu telah menjadi satu perkataan yang boleh ditatakan oleh kamu satu? Ya. Apabila perkataan itu sudah popular, banyak digunakan. Kita akan masukkan tapi kita bagi keterangan. BT bahasa pinjaman. Ah bahasa mulut, bahasa percakapan ke, istilah ke yeah, kan? Yeah. Macam istilah teknikal baru istilah sains yang tidak digunakan secara popular kan? Tapi kita terpaksa masukkan, kita sebut tu istilah kimia misalnya. Ada kependekan tu. jadi uh, orang tidak tertangkap ini apa pula perkataan apa ya nah, tapi kita bagi keterangan sebab tu dalam kamus tu pada bagian depannya ada singkatan-singkatan istilah teknikal ke istilah kimia ke istilah apa kan tapi ha. yang yang menariknya kalau kamus walaupun itu tapi yang saya nampak kamus uh, untuk perkara-perkara istilah-istilah uh, teknikal ataupun istilah sains dan matematik dia bahasa dah telah dia, dia asingkan yeah. dalam kamus istilah yang berlainan maksudnya kamus istilah kejuruteraan, kedoktoran, perubatan, sains, biologi, maksudnya benda tu telah diasingkan. Adakah benda tu sebagai satu kita boleh anggap sebagai kamus ataupun di daripada buku istilah tu? Oh, kita tak ambil daripada buku istilah. Kalau sebab itu terlalu specialized kan. Betul. Ha. Kecuali apabila digunakan secara popular kan. Tetapi bagaimanapun kita tengoklah berapa sumber buku yang menggunakan mm -hmm. kan jadi ada sebab itu kita panggil kamus umum ha, jadi kamus umum dengan kamus teknikal istilah mm -hmm. berbeza mm -hmm. ada yang dalam kamus istilah yang tak ada dalam kamus sebab dia belum jadi penggunaan umum lagi mm -hmm. tapi macam oksigen ha, ini sudah jadi umum ha, macam itu kita masuk mm -hmm. okay kan, ha? oksigen hmm, karbohidrat kan eh? protein ha, situ carbon dioxide semua Begitu. tu kan fosil tu kan mm -hmm. walaupun uh, teknikal tetapi dia sudah digunakan oleh suak khabar yes. jadi berarti dah umum lah kan eh? ha, itu kita ambil sebab itulah perlunya kad ni eh? jadi bahan bukti bahawa dia telah digunakan bukan oleh satu orang tetapi pelbagai pihak mm -hmm. kan Datuk, saya nak balik mula kepada sejarah kita. Kalau di Malaysia ni sejarah uh, perkamusan nampaknya bermula daripada kamus-kamus uh, yang dui bahasa. Mungkin daripada terjemahan bahasa Arab, terjemahan bahasa Cina, terjemahan bahasa Itali pun saya nampak ada asalnya begitu. Yeah. Baru tahun 70 kita terbitkan ataupun sebelum tu ada kamus uh, Zabar ataupun Raji Ali Haji buat satu kamus macam tu. Uh, apakah sebab kamus dui bahasa ini yang mula-mula berada di Malaysia berbanding kamu kamus ekabahasa atau kamus satu bahasa tu. Dia saya ini satu fenomena yang biasa di mana-mana pun kan eh. orang-orang hmm. uh, yang ahli dalam satu bidang tu dia ndak hmm. kan mulai paham istilah dia kan okay. eh. Uh, tetapi sayangnya ah uh, cara persembahannya kali tidak uh, cukup ilmiah dalam arti kata Uh, ada sistem-sistem tertentu uh, tetapi yang yang khas yang istimewa satu-satu ni terpulang pada satu author yang tersendiri memberikan cara takrif dia kan eh? Uh, itu adalah satu usul yang baik yang akhirnya akan jadi bahan rujukan bagi sesiapa yang nak melahirkan menyusun kabus umum kan eh? Uh, saya ingat perkara macam ni berlaku di dalam mana-mana bahasa uh, ilmuwan ataupun orang raya ahli tu. Uh, uh -huh. dia hendakkan orang lain faham. Tentang bahasanya. Tentang bahasanya. Kan? Uh -huh. uh. jadi kalau dalam sekarang ni kita ada uh, kamus istilah lah kan. Eh? Yang okay. dibuat secara ilmiah kan. Eh? Tapi zaman dulu mana ada kan terpulang pada bijak pandai masing-masing lah, kan eh. Walaupun bagaimanapun kita umpama kamus-kamus uh, buku-buku keterangan tentang tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok daripada buku daripada forestry daripada apa semua kan eh. Uh, yang kita tengok mana yang umum tu kita ambil. Yang kita gunakan keterangan yang specialized tu uh -huh. dalam kamus umum. Mhm. Uh -huh. uh -huh. Jadi yang sebenarnya melakukan kamus umum ni lebih susah kerana dengan dia harus difahami oleh masyarakat biasa. Mm -hmm. Bukan untuk orang yang ahli. Ha. Uh. Betuk kamus Dewan Perdana baru diterbitkan. Saya rasa yeah. belum sampai sebulan lagi diterbitkan kamus Dewan Perdana yang tu yang yang terlengkap dikatakan mempunyai 120,000 entry. Ya. Yeah. 120,000 entry tu maksudnya lebih besar ataupun lebih tinggi entry berbanding kamus besar bahasa Indonesia. Kampus Besar Bahasa Indonesia yang terakhir mutakhir ada seratus puluh ribu entry. Yeah. Uh, persoalan Datuk, kenapa, uh, mengapa kita walaupun kita duduk satu rumpun dengan bahasa yang satu kita tidak ada satu kamus yang menjadi dudukan untuk penutur ataupun yang mahu belajar bahasa Melayu. Untuk mereka yang berada di Eropah mahu belajar bahasa Melayu maknanya dia perlu ada satu kamus <coughs> besar sama Dewan dan Kampus Besar Bahasa Indonesia. Yeah, yeah. Dua kamus itu. Saya rasa dia ada dua isu. Satu terpulang kepada pilihan ataupun matlamat penyusun kamus masing-masing. Okey, kan, eh? Jadi penyusun kamus di Indonesia tentulah punya matlamat yang tersendiri kan? Eh? Yang kali tidak a um, dipakatkan uh -huh. dengan penyusun yang di sini kan, eh? Yang kedua, memang ungkapan-ungkapan ataupun istilah tidak sama dalam daripada dua, dua negara yang menggunakan bahasa sama tetapi cara berbeza kan, konteknya berbeza kan. Um, jadi hal-hal macam ini, saya ingat macam kamus Inggeris pun yang di Amerika dengan apa, agak <laughs> um, beza juga <laughs> kan. Betul, betul, betul. ada setengah tu entry dia satu kamus saja yang ini tak ada sebab dia tidak tidak popular pada masyarakat penggunanya kan ya. Hmm. lagi satu saya kira kerana kita tidak pernah membayangkan bila kita susun kamus untuk dunia bahasa Melayu seluruh seluruhnya kan. Ya? Hmm. Hmm. Kita selalu ada target audience kan. Ya? Hmm. Selain itu saya kira umpamanya Malaysia dengan Indonesia ni banyak ungkapan istilah yang berbeza dialek ya, sama dialek gaden dan juga istilah teknikal kan eh, kan, eh? okey ha tidak semua sama kan okay. eh ha, sebab itu dulu pernah diadakan satu uh, mesyuarat menyusun istilah Indonesia dengan Malaysia okay. setiap tahun duduk bersama kan eh okay. Kata yang kita memikirkan bahasa Melayu tu secara yang lebih besar. Uh -huh. Tapi hal-hal macam itu tidak diteruskan. Uh -huh. kan? Eh? Yang saya kira elok sekarang ini, kali pihak dalam bahasa mengajak semula dengan pihak uh -huh. ahli uh -huh. Indonesia untuk kita, macam mana sekarang kita sudah jawab orang kata dah menyimpang banyak kan? Eh? Uh -huh. Kenapa tidak kita satukan balik kan? Eh? Apabila setiap negara faham tentang makna ataupun takrif sesuatu istilah tu walaupun berasal daripada Indonesia ataupun Malaysia jadi bahan penerbitannya akan punya audiens yang lebih luas ha. tapi saya tak pastilah bagaimana kerjasama kebahasaan antara Jawa Bahasa dan pihak Indonesia sekarang dan saya tak dapat berita apa-apalah kan eh? Okay Tok, kita berjeda sebentar Tok. Kita berjeda sebentar sebab I know ada, ada, mungkin ada buku Datuk yang mahu dipromosikan di Kedai Buka TBM. Kita langsung, kita langsung dia I know di, di Kedai Buka TBM. Silakan I Hello, selamat petang Datuk Bahar. Dan juga selamat petang kepada Encik Anwar. Uh, hari ini kita memperkatakan tentang Hari Kamus Dunia sebagai Kamus dan juga uh, selamaya sewaktu so saya sekolah menengah dulu setiap hari saya akan baca kamus Tapi bila kita bercakap dengan Dato' Bahar, kita memang nak mempromosikan ya eh, pada hari ini kita nak mempromosikan buku-buku yang di Institut Jerman dan Buku Malaysia kami tidak ada menerbitkan kamus tetapi ada buku-buku yang bersesuaian seperti buku yang saya akan promosikan pada hari ini iaitu dua buku ini iaitu penterjemahan dan bahasa isyarat serta juga penterjemahan bahasa Cina dan bahasa Melayu. Mungkin ini bukan dikatakan sebagai kamus tetapi ini mungkin kamus yang sesuai digunakan oleh para penterjemah kita. Uh, jadi biasanya uh, dua buku ni satu harga buku ni tiga puluh ringgit 20, atau dua puluh lima ringgit tetapi semasa luar cara daya Putih ini kami beri tawaran harga diskaun untuk dua buku ini kita bagi tawaran sehingga tiga peratus ah uh, jadi contoh-contoh pembaca yang berminat untuk dapatkan buku ini macam biasalah boleh hubungi uh, kami di 019 2219 015 untuk menambahkan buku-buku uh, yang berkaitan dengan ah uh, terjemahan dan juga ada kena mengenai segi kamus tidak tidak mungkin untuk saya tidak mempromosikan buku-buku uh, tulisan Dato' Bahar sendiri iaitu puisi-puisi beliau ini merupakan uh, koleksi tepi puisi terpilih Bahazir Uh, suka untuk saya katakan bahawa kita cuma hanya tinggal dua naskah sahaja di kedai buku ITPM. Jadi kalau tuan-tuan dan perempuan yang berminat untuk mendapati, mendapatkan Kumpulan puisi lengkap bahasa ini, kita akan reserve untuk tuan-tuan dan perempuan selama seminggu ini hubungi kami harga je RM150 tapi kami beri dua naskah yang terakhir ini hanya RM100 saja. Apa kelebihan kumpulan puisi lengkap bahagian ini? Uh, beliau uh, kalau kita lihat sekena buka lah buku Ha, buku je begini ada lubang mata dan juga sebenarnya ada uh, maaf CD ni dah hilang uh, CD yang mengandungi uh, bacaan puisi oleh Datuk Bahazin sendiri so, Selepas itu, Datuk Bahazin juga puisi-puisi dia juga ada dua buku, uh, buku yang telah diterjemahkan iaitu Menangguhkan Kebenaran dan Sajak-Sajak Lain diterjemahkan dalam bahasa Cina dan juga dalam bahasa, uh, dalam bahasa Sepanyol Tentang mesti kata, mmm, kenapa saya nak beli Uh, buku yang ada terjemahan saya tidak pahit berbahasa Cina, berbahasa Mandarin misalnya Tuan-tuan dan puan-puan jangan risau kerana ia adalah dewi bahasa ada bahasa Mandarin di sini, ada juga bahasa Melayu jadi tuan-tuan boleh menikmati kedua-dua uh, uh, kedua uh, puisi ini dalam dua bahasa juga saya ingin kongsikan satu buku yang sangat menarik iaitu yang diterjemahkan oleh Datuk Bahazin sendiri iaitu wakah buat seorang penyair muda. Uh, yang ini sesuai untuk penyair-penyair yang berminat untuk menerokai dan mendalami apakah konflik dan dunia seorang penyair muda. Wakak ini telah ditulis oleh Rinkle dan di merupakan salah uh, surat-surat yang diutuskan kepada uh, apa peminat beliau pada waktu itu. Ini adalah merupakan uh, terjemahan Dato' Bahazin yang perlu dibaca oleh penyair muda yang ingin mengetahui harga buku ini. RM25 saja. Semua buku yang saya promosikan selain pada buku Datuk Bazin iaitu RM100 untuk satu buah buku, kami beri tawaran 30% diskaun. Ini tahun lebih lanjut, hubungi saja kami 019-2219-015 untuk mendapatkan buku-buku yang saya sebutkan sebutan tadi atau pergi saja ke Shopee dan Lazada. Sekian terima kasih itu sahaja dari Kedai Buku ITBM kembali bersama dengan Encik Anwar Mansur dan juga Datuk Bahazin. Sekian terima kasih. Terima kasih Anu dari Kedai Buku TPM. Saya tahu promosi buku Dato' Baha ada banyak yang ditawarkan tawarkan di Lazada, Shopee dan juga WhatsApp. Kalau tuan-tuan mahu mendapatkan buku Dato' Baha Zain sesuatu negara, dapatkan terus di Kedai Buku TPM ataupun di dalam talian di Lazada, Shopee dan juga WhatsApp. Berterus kepada Ainul Mu'ayna. Dan hari ini adalah hari Kamus. 16 Oktober adalah hari Kamus. Kalau tuan-tuan nak mahu belikan buku Kamus Dewan Perdana yang baru, saya bantu promosikan buku Dewan Bahasa dan Pustaka ni. Dewan Bahasa dan Pustaka perlu bayar adlan kepada saya ni. Boleh beli dengan harga RM200. Itu kalau dapat diskaun dengan harga mungkin terserah pada kaitan DPP berapa harga nilai buku tersebut. Okey Dato' Bahar, terima kasih kerana kita terus uh, ada beberapa minit lagi untuk bicarakan hmm. tentang kamus Dato'. Uh, kerja penulisan kamus ni adalah kerja intelektual ataupun kerja yang akademik sifatnya Dato'. Dia kerja intelektual Maksudnya dia pelbagai bidang bahasa disatukan untuk menghasilkan satu perkataan makna perkataan. Dan dia sangat bersifat akademik Dato'. Tapi kalau kita lihat di Malaysia, Datuk, dia punya kajian tentang penghasilan penyusunan kamus ni, kajian ataupun penulisan tentang perkamusan ni, Datuk, sangat boleh katakan sangat kurang, Datuk. Apa pendapat Datuk tentang perkara ni, Datuk? Hmm. Saya pun tak pasti ke mana perhatian dunia akademik misalnya kan. Ha? Hmm. Hmm. Sedangkan projek kamus ni adalah sangat penting kan eh? Umpamanya, bagi saya lah kamu Dewan Perdana umpamanya sebagai contoh ni suatu pencapaian Terbaik. yang Besal. yang patut kita puji lah pihak ya, Dewan Bahasa Dewan Bersaka kan eh? tebal tapi harga RM200 tu ha, murah. Dan itu murah lah itu kira murah <tuk> kan murah eh? tu. dan saya dapat bayangkan kesusahan kesulitan dan pengorbanan yang telah dicurahkan oleh kelompok-kelompok tim penyusun ni dan uh -huh. saya ucapkan tahniah dan saya selalu percaya beginilah apa saja yang kita hasilkan apabila bermanfaat dan berguna kepada masyarakat bakal kita tak dapat lihat ganjaran yang kecuali gaji bulanan lah tapi saya percaya Allah Taala akan bagi ganjaran pada setiap benda yang kita hasilkan dengan titik peluh kita yang berguna pada orang sampai kita mati Betul tak? Ha. Ini kepercayaan saya tak tahu pun kali orang ulama boleh menentukan hak okay. kata. Jadi walaupun kita dah tak ada kalau orang gunakan tapi titik peluh kita, hasil titik peluh kita mangkali pahala yang akan Mengalir datang kepada kita. Betul betul. Kan? Ha. Ha diharap kawan-kawan di ruang bahasa akan terus berkorban dan jangan jubung-jubung kan, eh? melahirkan Mulan Kamus yang lebih besar lagi daripada ini. Sebab kan, eh? um, ada rahmatnya yang lebih besar yang kita tak nampak. Kan, eh? Saya percaya tentang hal Betul. Tapi cuma pengkajian ataupun penceritaan ataupun penulisan tentang oh kata kritikan Kamus lah. Boleh katakan walaupun ada Fakulti Bahasa di hampir semua universiti atau Uh, tak ada tak ada sumber ataupun uh, kajian ilmiah tentang atau ataupun leksikografinya tu. Ya, saya pun tak pasti kenapa. Satu, saya ingat macam pekerjaan kamus ni tidak merata dan tidak semua penerbit buat. Betul betul. Kan? Eh? Jadi dengan hal yang semacam itu, perhatian golongan akademik pun tidak berapa besarlah kan? Um Sebenarnya saya sendiri pun mendapat macam Kamus Dewan Perdana ni Dia patutnya uh, Selepas ini dia akan beranak-anak lagi hmm. Untuk kegunaan sekolah menengah Untuk kegunaan sekolah rendah Kan? Eh? Abang Kali memang sebelum ni dah ada Tapi dengan tambahan-tambahan Entry dah masukkan yang baru Perlu juga kalau dah popular Yang sekolah menengah patut tahu malahan sekolah rendah dan biasanya kamu sini memberikan keuntungan dari segi komersial tu eh dari segi komersial hmm. dan selain itu kamu sedui bahasa nah, jadi kamu Dewan Perdana ni akan merupakan induk yang akan melahirkan banyak anak-anak lagi hmm. bagi peringkat menengah peringkat rendah bukan saja dalam eka bahasa tetapi dui bahasa ya betul Ha, dan ha, memanglah susah tetapi orang kata ini pendapatannya akan berterusan sampai edisi revision. Dia, dia boleh kata terbit sekali makan banyak kali Dato' ya, eh? Ya, ya. Yeah. yeah. <laughs> Saya ingat mengkali <laughs> ITBM patut buat yang dua bahasa <laughs> kan eh? Yang ini semua lah eka bahasa ni eh? Bahasa, bahasa Melayu je. Eka bahasa. Ha. Tapi ada jawi di situ tu. Jawi ya? Ada jawi. Ha, bagus, bagus. <laughs> ha. Barangkali sekarang ni dia masa ke ITVM ke patut fikirkan untuk sekolah menengah. Maksudnya di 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 khususkan untuk sekolah menengah? Ya. Patut di sekolah untuk sekolah rendah. Ya. ah, okey. masa ada jawi lagi sekali tu? Ya ada jawi. Kan eh? Dan bukan saja satu bahasa tetapi juga dalam dua bahasa Melayu Inggeris. Mm Datuk sebentar kita ambil satu soalan daripada penonton Datuk. Boleh? Hey. Daripada soalan daripada Puan Rauza Sheikh Saleh dia kata mohon ada tiga bahas ada tiga dia punya maklum balas. Yang pertama mohon tips dan nasihat Datuk untuk mereka yang mahu berjinak dengan bahasa dan sasar Melayu yang pertama. Yang kedua bagaimanakah cara untuk bermula? Bermula maksudnya bermula untuk uh, bahasa dan sasar Melayu. Yang, ketiga, ketiga lah adakah dengan menghafal kamus bahasa Melayu ataupun bagaimana. Saya tarik yang soalan yang ketiga tu, menghafal kamus tu. So, tapi kita pergi dulu, mohon tips dan nasihat Datuk untuk mereka yang baru berjinak dengan bahasa dan sastra Melayu, tu. Okay. <laughs> Ni mungkin tips dan uh, boleh so, Datuk kongsikan uh, sikit. Saya hanya boleh memberi pandangan daripada pengalaman saya sajalah, kan? Eh? Um, saya boleh sebut beginilah. Keterlibatan saya daripada sekolah lagi, uh, dalam penulisan bahasa Melayu ni sebenarnya tidak merugikan saya, malahan menjadi sumber pendapatan dan kehidupan dan memberikan saya selalu gairah untuk mencari ilmu, ya. Karena untuk menulis saya harus membaca. Tidak ada penulis yang bagus yang tidak membaca. Jadi proses of orang kata pembaikan ni akan terus menerus lagi kita hendak jadi penulis. Dan untuk menulis dalam bahasa Melayu bukan seperti zaman kolonial dulu. yang sudah besar. Jadi keperluannya besar kan. Eh? Jadi kalau kita betul-betul jujur nak mau uh, bacalah sebanyak mungkin buku-buku uh, yang relevan dengan membaca, kita akan menambah ilmu pengetahuan kita dan dengan ilmu maklumat baru karya kita akan diterima, diminati oleh pembaca. Jadi ini satu proses yang menguntungkan bukan merugikan. Tapi bukan, jika, bukan dalam jangka masa yang pendek tu. Eh? Maksudnya proses tu panjang. Prosesnya panjang, ya. Dan selain itu, saya kira ialah macam dalam kehidupan yang moden ni ada setiap orang mahu diri dia dikenali, kan? Eh? Pada mulanya lah uh -huh. bidang penulisan adalah suatu bidang yang selalu uh, menggalakkan dan ada audiensnya, uh -huh. terutama bahasa Melayu, jadi bahasa kebangsaan, bahasa rasmi bangsa kita, kan? Eh? Dan pasarannya, kalau betul-betul ada beratus-ratus juta termasuk Indonesia, Brunei, Singapura. Jadi yang penting adalah pengorbanan dan keyakinan dan apa pekerja pun untuk jadi pelukis pun pengorbanan itu sangat penting. Kan? Hmm. tapi dalam soal menulis ni harus juga membina tabiat membaca yang banyak. Hmm. Sebab pengalaman pribadi aja tak cukup untuk kita tahu Kita harus kongsi, berkongsi dengan orang. Hmm. Tapi saya tertarik dengan tadi soalan tadi yang yang ketiga tu ada kena dengan menghafal kamus. Ada pernah saya jumpa beberapa orang, orang yang mahir bahasa ataupun kaya dengan bahasa, so kata dia, kosa kata dia, dia punya, dia kata, dia punya petua daripada kecil, mak ayah dia suruh dia hafal kamus. Betul. <laughs> Adakah benar ke ha. benda itu? Saya kira begini, kamus ni sebenarnya tak perlu dihafal. Tetapi kita tahu kamus ni banyak menolong kita dengan nuansa makna. Satu perkataan tu ada pelbagai makna. Uh, jadi kita boleh merujuk tanpa dihafal lah kan. Eh? Lagipun kita tak hafal kan kamus ni. Tak mungkin hmm. kan. Eh? Kalau ada 25 ribu entry, ada pecahan-pecahan hmm. dia contoh-contoh. Tapi suatu hal apabila kita rajin merujuk kamus, bahasa kita akan kuat. Jadi secara tak hmm. langsung kita menguasai makna. Dan penguasaan makna ni akan membantu kita menjadi penulis. -hmm iaitu memperkaya uh, penulisan kita tidak menggunakan satu kata ini itu itu saja kan eh? tapi kita gunakan simili yang sinonim yang ini memberikan bunga-bungaan pada penulisan kita kan? sebab itu orang yang rajin merujuk kamus uh, bahasa dia vocabulary dia besar hmm. dan tulisan dia pun kaya indah kalau tidak kalau kita kata Satu Menggunakan satu istilah Dia akan membosankan Dan kita boleh Mengindahkan Estetik Ataupun Daya tarik Penulisan kita Tanpa menggunakan Satu istilah Yang sama saja Tetapi Dengan istilah yang lain Tapi dengan Pengertian yang sama Ini salah satu cara Oleh itu Ada orang yang Banyak yang bercerita Dia tertarik dengan Tulisan AC saya Kan eh? Uh, jadi saya hanya boleh berkata ini adalah kerana dalam satu aspek saya menguasai banyak makna kerana pengalaman saya menulis uh, terlibat dalam menyusun Kamus. Jadi uh -huh. ini enrich uh, memperkaya style penulisan saya. Uh -huh. uh, kalau kalau kita itu pun saya masih ragu-ragu juga apakah sesuatu istilah ni tepat atau tidak. Jadi kamus akan selalu menjadi pendamping kita kan. Tapi Datuk, sungguh pun ada kamus, sungguh pun ada makna yang tepat. Kadang-kadang uh, dalam suatu penulisan kita buat tu, makna yang kita sampaikan tidak sampai tidak dapat disampaikan dalam bahasa kita sendiri, bahasa Melayu. Sehingga kan kita perlu menggunakan bahasa Inggeris yang ditalikkan dalam dalam teks yang bahasa Melayu Datuk. Hmm. Saya, saya ingat tak, tak tak jadi masalah sebab hampir berapa mengalinda berapa ribu perkataan kita menggunakan istilah inggris kerana tempat kemodenan bahasa dalam apa bahasa pun dia akan menggunakan uh, istilah istilah yang bukan berasal istilah kita hampir semua kimia chemistry apa Bencang. semua engineering fizik semua ni banyak daripada istilah inggris mm -hmm. uh, cuba kita belajar konsepnya dalam bahasa melayu uh, jadi Uh, pemodenan bahasa kita banyak menggunakan istilah-istilah yang moden kan istilah teknikal yang, hmm. yang moden hmm. jadi itu tidak jadi kesalahan asalkan dia masuk dalam grammar hmm. ayat kita hmm. ha jangan gunakan uh, orang kata uh, uh, ungkapan ungkapan itu adalah teknikal yang in Inggeris tapi Nahu ke pula tak betul kan? Okay, Ikut Inggeris ke? itu yeah. tak boleh. Ibarat macam Google, Translate tu eh. Ya, ya. Ya tu satu soalan, satu soalan yang saya, saya nak nak ambil uh, pada sebab dalam kamus perdana kamus dia perdana ni ada jawi. Kalau kita tengok dalam untuk penghasilan uh, kamus ni uh, penyusunan kamus dia mesti mahir dari segi fonologi, morfologi, sintaksis, semantik, pragmatik. Hmm. Dan akhirnya dia yang terkini ada jawi. Hmm. Tapi yang terkini, Ini uh, ni mungkin saya uh, bagi ke komentar sikit tentang kamu kepada Dewan Perdana yang baru ni. Ada istilah sejarah Jawi ni, tidak menggunakan pedoman Jawi yang baru. Walaupun diterbitkan oleh bahasa pustaka tu. Hmm. Maksudnya, dia bercakap dengan orang fonologi, orang bahasa, orang sastra. Tapi, perlukah, uh, maksudnya untuk memastikan benda ni, dia kena all rounder semua. Oh, saya saya kira begini. Ini satu pujian lah. Ini satu innovation. Hmm, hmm. Uh, menyertakan ejaan jawi jawi kan. Hmm. Cuma saya rasa sebaiknya dia patut seragam dengan sistem ejaan jawi yang ada yang kontemporari. Ya, pedoman jawi baru tu. Ya. Hmm. tidak ejaan lama betul, kan betul. eh. Sebab ini bukan masalah untuk tahu tentang ejaan baru dan lama tetapi bagaimana kita nak menuliskan dalam bahasa jawi sekarang untuk pembaca yang moden. Betul. Jadi sebaik ini diseragamkan ikut sistem yang baru. Dan so, saya kira ini antara yang membezakan antara kamus Bahasa Melayu kita dengan kamus Bahasa Melayu Indonesia maupun Brunei tu eh. Ini yeah. antara inovasi yang terbaik. Ya, ya, ya. Ini patut bagi kredit kat betul, Dewan. Betul, kan, betul, kan, betul. So, uh, saya ada satu lagi soalan daripada Zeti. Belum ya? Eh? Banyak lagi soalan tu. Okey, uh, Dato'. Uh, sekarang ni kita ada kamus PRPM kalau nak merujuk tentang uh, bahasa ni kena pantas PRPM. Tekan type saja atau ada di komputer ataupun di handphone boleh terus dapat soalan. Di mana rasionalnya ataupun uh, keperluannya zaman sekarang ni dengan penerbitan kamus yang tebal-tebal Datuk? -tebal, ya, kita perlukan kamus tapi hmm. kepatasan untuk mencari makna ataupun uh, ketepatan kita pergi pada PRPM yang diorang dah wasa juga sediakan. Tapi dalam hmm. masa hmm. sama, diorang juga terbitkan kamus diorang perdana. Datuk saya ni generasi lama kan, okay. <laughs> uh, masih selesa ya dan masih suka ya. Uh -huh. uh, karya-karya buku-buku yang dapat saya pegang, saya rasa kan ya eh? dan dapat saya rojak. Uh -huh. Kan ya? Eh? Uh, sebab bagi saya proses menulis bukan sekadar untuk mengetahui tetapi satu internalization kan ya. Eh? Satu proses pengucapan diri uh, Jadi saya lebih suka Ada Physical. bahan yang fizikal <laughs> Ya okay. kan, eh? uh, yeah, ini tetapi barangkali dengan generasi baru mm -hmm. Yang digital minded ni Barangkali mm -hmm. dia pun rasa tidak perlu kan eh? uh, Ya yeah, kalau sekadar untuk tahu Tak ada masalah Tapi saya sebagai pengarang Sebagai penulis uh, Saya selalu berinteres interaksi dengan hal yang visual, yang physical mm -hmm. yang dapat saya uh, rasa dengan juga kan. Maksudnya Datuk lebih menghargai atau appreciate benda tu. Yeah, tapi yeah. dia agak sikit melewatkan Datuk. Yeah. Mm -hmm. ah, betul, betul. Mm -hmm. yeah. um, tapi kalau untuk sekadar uh, orang kata information yeah. kan, eh? lebih pantas, lebih bagus yeah. kan. Eh? Mm -hmm. uh, tapi dalam waktu yang sama, kalau kita boleh buat yang fizikal, mm -hmm. kenapa tidak kan? Mm -hmm. uh, yang akan menambah rak buku kita kan? Betul, betul. Uh. Itu yang saya agak teruja bila kamu di Perdana terbit tahun 2020. Kamu besar bahasa Indonesia yang bertakhir April 2019. Yang terkini lah tu. Tapi yang sama kita semua semua ke arah E ataupun teknologi. Ya. Yeah. Terbit kamus tapi yang sama kita perlukan kepatasan. Ya. Yeah. Tapi yelah saya tengok di situ menggunakan Uh, bagaimana keperluan itu untuk penerbitan kamus juga tebal ya, ya tidak mudah handy di bawah, bawah ke mana-mana lebih kepada untuk rujukan ilmiah tu tapi uh, okey bagus dibuat dalam dua-dua bentuk ni kan ya. satu yang elektronik kan ya yang physical pun saya kira penting untuk posterity lah, katakan kan, ya. <laughs> kan ya. uh, saya saya percaya negara di luar negara pun kolektor uh, ataupun library akan membeli mm, betul. yang fizikal kan yeah. uh, uh, sebagai pembuktian kesaksian daripada title-title yang baru bukan kesuratan uh. kita ya yeah. yeah. um, jadi saya rasa sampai itu ialah masalah kos lah juga kan uh. mm. Dalam digital ni bukan kadang kali kadang-kadang uh, tidak semua pengguna kita kan teknikus eh? uh, teknologi savvy lah kan eh? lagi satu sebagai perbendaharaan kepustakaan kita kan eh? ini penting juga kan eh? uh -huh. saya percaya di Barat pun walaupun banyak yang dalam bentuk digital tetapi dalam bentuk fizikal pun diterbitkan tak, juga tak, untuk perpustakaan. Jadi kesaksian hazanah uh, bangsa kita kan. Mm -hmm. yeah. Kita kita ambil satu soalan daripada penonton uh, daripada saudara Akil Rizki. Dari soalan dia ada ada tiga soalan. Yang pertama jika ada orang awam yang berminat menghasilkan kan khusus iaitu mungkin untuk selanga kata seru bahasa-bahasaan perlukan ikuti cara susunan kamus umum contohnya perkataan itu tidaklah meluas digunakan tetapi dikenali dalam kelompok kecil maka tidak terakam dalam kamus umum ini soalan pertama maksudnya bahasa itu tidak digunakan secara uh, normal dalam satu negara, tapi dalam satu kelompok khusus mungkin bahasa dialek yang, dimasukkan seperti itu yang kedua Datuk bolehkah pengusaha kamus memasukkannya dalam kamus yang diusahakan ya, ini saya kurang faham saya kurang jelas soalan dia pengusaha kamu masukkannya dalam bahasa dalam kamus yang diusahakan Okey, adakah yang ketiga, atau ini melanggar etika perkamusan, Datuk? Maksudnya di sini mungkin uh, ini lebih kepada individu ataupun mungkin penerbit yang kecil-kecil mau menerbitkan kamus satu-satu yang tidak ada kamus dan kata-kata dalam kamus dewan tapi ditebitkan dalam kamus tersebut. Ya. Um, uh, saya kira begini ya, dalam hal kamus ini, kamus dewan itu pun banyak menggunakan sumber daripada kamus lain. Okey, betul. Kan, eh? Uh, yang penting, dalam nota, dalam pengantar, kita kena acknowledge. Ini adalah satu etik uh, ilmiah, lah, kan? Eh? Uh, kita acknowledge sumber-sumber uh, uh, maklumat kita. Uh -huh. Tetapi apabila kita kutip secara belak-belakan, kan, eh? exactly, betul-betul seperti apa, kan? Eh? Uh -huh. Mesti dia acknowledge. Kalau tidak akan jadi macam plagiat kan. Betul. Ha. Itu je. kalau macam bahasa jeraya wara kita acknowledgekan daripada bahasa sastra Watwe. Eh? Ha -ha. Begitu Mas atau? Mas. Jadi sebenarnya apa pun bidang ilmu kan, kalau kita menulis buku kita tidak dia tidak datang terus kecuali tulis puisi lah <laughs> ha, Sasra. Tapi kalau ilmu pengetahuan buku uh, biasanya kita menggunakan rujukan-rujukan di luar dan kita acknowledge. Kita bagi kredit, kan? Kalau kita quote, kan? Ucapannya uh, lebih daripada uh, lima ayat, dia kita bagi uh, uh, nota kaki di bawah, kan? Depan dia sumber mana, halaman berapa, kan? Mm -hmm. Dan terbit tahun berapa, kan? Mm -hmm. uh, jadi soal meniru, soal mengutip daripada sumber-sumber lain ni bagi saya uh, ya, tidak salah. Mm -hmm. Yang penting kita bagi kredit, kita beri orang kata pengakuan di mana apa sumber-sumber yang kita gunakan. Cuma sejauh mana tu? Cuma dengan dimasukkan tadi digunakan dengan satu kelompok yang kecil mungkin, sebab kecil. Bagaimana kita nak mengiktiraf kata tu untuk dimasukkan dalam kamus? tu? Cara kita ciri-ciri uh, untuk pengiktirafan kata-kata sebut, perkataan-perkataan sebut tu. So, saya ingat begini, kita uh, boleh olah nah dengan nano kan ataupun supaya jangan keliru. Tak apa, kita kutip tapi kita sebut kamus dewan misalnya yeah. kan ya eh? betul-betul apa yang disebut diungkapkan dalam kamus asal tu mm -hmm. kita dalam bracket kita tahu daripada kamus apa ataupun mm -hmm. pada uh, nota kaki kan mm -hmm. ha tetapi kalau kita sudah hadam maknanya aja kan eh kita buatlah dalam ungkapan kita mm -hmm. asal jangan salah salah informasi salah keteranganlah Ya. Mm. Ini tapi proses menggunakan uh, maklumat, bahan ilmu pengetahuan lain ni tidak salah bagi saya. Kecuali kita tidak memberikan pengakuan Tapi kita kata ini kita punya sendiri. Mm -hmm. ha, itu tidak bermoral, berdosa pun kan? Mm. Eh? Okay. Ya Ini proses ilmiah kan? Betul tu. Eh? Okay, kita ada berbakil berkurang satu minit lagi tu. Soalan tanya terakhir tu mas datu boleh lihat masa depan kamus khususnya Malaysia tu. di mana kita di mana kamus itu berada tu satu el saya harap uh, proses uh, pengumpulan bahan terhadap kamus yang ada bisa diteruskan kerana mm -hmm. sebab bahasa ni hidup Abstract. dia akan terus berkembang selagi ada penulis ada ilmuan ada akademisyen bahasa akan berkembang. Okay. Yang kedua, saya ingin cadangkan agar kamu-kamu yang besar ni uh -huh. akan ada beranak-anak untuk pelbagai pembaca, uh -huh. sekolah menengah, sekolah rendah. Selain itu, bilingual. Terutama dalam Melayu Inggeris atau Inggeris Melayu. Sebab manfaatnya akan tersebar luaskan. Uh -huh. Cuma nak buat bilingual ni pun memerlukan keahlian yang <laughs> yang lain pula tu kan. Eh? Dia mesti faham dua-dua bahasa, <laughs> lagi susah. <laughs> Dan, eh? Tetapi saya rasa inilah kelemahan uh, di banyak negara. Dan, eh? Kecuali dalam bahasa Inggeris dia tak peduli lah bahasa lain kan. <laughs> Baik di Indonesia, di Malaysia, uh, negara Asia ni kita hanya berpuas dengan satu judul saja. Sedangkan pembacanya yang ada berbagai peringkat kan. Saya tak tahu jangka mau Dewan yang ada ni yang dah ada uh, bilingual lah, tak? bahasa Melayu, Inggeris, Inggeris, Inggeris Melayu, Menengah, oh, so sekolah oh, oh, sekolah, sekolah rendah. Rasa <laughs> ha. yang tu diterbitkan oleh pendidik-pendidik lain, Fajar Masuk Fajar, PTS Publication. Bagus pun. Uh -huh. ha. Itu tak faedah. Betul diperluaskan bukan saja bahasa tapi ilmu pengetahuan. Ya, Datuk. Ya. Terima kasih banyak Datuk atas perkongsian banyak atau pembincangan kepakaran Datuk dalam bidang perkampusan di Malaysia, khususnya di Malaysia Datuk. InsyaAllah nanti kita akan berbincang lagi dengan Datuk dalam isu yang lain. Kalau Datuk berkala pangan, nanti insyaAllah. Mungkin selepas Covid nanti insyaAllah Datuk. Sekian ha. Sekali lagi itu. Terima kasih banyak. <laughs> Mudah-mudahan ya, uh, apa yang saya jawab tadi saya kat, sebutkan betul lah kan dan sebab impromptu macam ni kadang-kadang dia datang secara spontan kan ya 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 terima kasih banyak pada TBN saya pujilah ini suatu usaha yang baik ya? Masih ha. so, terima kasih tu So, kepada tuan-tuan yang terus satu jam Bersiaran uh, bersiar langsung dengan ITBM di Facebook, di YouTube dan juga Twitter. Dan minggu depan kita akan lagi bersiaran langsung pada hari yang sama, hari Jumaat pukul 3.30 petang. Di platform yang sama kita akan bercerakan tentang isu jawi. Panelnya adalah Ust. Yang Berhormat Ustaz Sabri Aziz, Pengurusi ITPM dan juga Pengurusi Dewan Jawi. Kita jumpa minggu depan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salah.